TV KPM Dide TV KPM Selamat datang ke pameran hiasan dalaman Dide TV. mari-mari mari kita ada pelbagai jenis rekaan hiasan dalaman yang sudah pastinya mengikut cita rasa anda. Bapak Harga jangan risau, kita boleh bincang. Yang penting, jom sama-sama kita cantikkan rumah kita. Bila rumah kita cantik dan selesa, kaulah seronok kita nak tinggal bersama dengan keluarga. Jadi jom, datang-datang-datang. Yang penting, tengok dahulu apapun kita boleh bincang bersama. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat datang uh, ke Didik TV ha. Apapun, bersama dengan saya Lokman Hakim Dan kali ini kita akan membicarakan tentang satu topik yang sangat menarik Iaitu hiasan dalaman Sebelum itu seperti biasa Di mana jua kita berada, ke mana pun kita pergi Tolong terus jaga dan patuhi SOP Dengan memakai pelitup separuh muka yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Baiklah, hari ini bersama dengan saya seorang cikgu yang sangat kacak Sado orangnya iaitu Cikgu Muhammad Nazri bin Ugon. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Hakim. Selamat datang ke Didik TV Cikgu. Ya, selamat datang. Terima kasih. Apa khabar Cikgu? Sehat alhamdulillah. Ya, ramai yang Uh, orang kata tertanya siapakah cikgu mungkin cikgu boleh kenalkan nama dan cikgu dari sekolah yang mana oh, silakan enak. cikgu Okey, saya cikgu Muhammad Nazri uh, berasal dari negeri Sabah mengajar di SMK Takis Papar Sabah dan mengajar subjek uh, MPV dalam uh, subjek hiasan dalaman asas Itulah se serba sedikit dan motor hidup saya ni yeah. Sian Bani Manang ha, Itulah saya tertanya tanya, -tanya aha. juga bila saya lihat uh, cikgu punya profil tu Dia tulis uh, Sian Bani Manang Jadi apakah oh. maksudnya cikgu? Sian Bani Manang ini uh, dalam bahasa suku kaum Bajau yeah? uh, Dia uh, memberitahu tentang keberanian individu untuk melakukan kerja Contohnya kalau kita berani kita pasti menang Tanpa oh. usaha untuk berani Kalah. Ya, yeah, oh, Yang pe <laughs> yang penting kena berani cikgu. Kena gue. berani. Yeah. Okey cikgu, tadi saya jadi juru jual untuk uh, rekaan hiasan dalaman. Dan yeah. kalau kita lihat di atas meja tu, mm -hmm. uh, terdapat pelbagai jenis uh, rekaan hiasan dalaman. Betul. Jadi ramai yang tertanya-tanya ini untuk apa cikgu? Apakah oh. kaitannya dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini? Oh, okey. Uh, baiklah. Uh, apa yang kita lihat di meja ni adalah uh, beberapa contoh hiasan dalaman itu uh, hiasan dalam rumah, uh, dalaman rumah yang mengenakan macam mana kita menggunakan warna langsir, uh, tu aksesori dinding. Yeah. Jadi daripada semua ni, kita akan melahirkan uh, satu uh, cetutan rasa. Hmm. Uh, murid berupaya untuk menjadi usahawan di akhir persekolahan nanti ataupun setelah menyambung pelajaran dan mereka ingin uh, membuka uh, syarikat Perniagaan mereka sendiri Dalam bidang hiasan dalaman hmm, Menarik tu. Okey cikgu Saya difahamkan kita tidak uh, berdua Betul. Kita bersama dengan Murid-murid yang lain Dalam talian Jadi apa kata jom sekarang Kita berkenalan dengan mereka Assalamualaikum semua Ya yeah, apa khabar Okey Bolehkah kenalkan uh, Nama anda Dan juga Cita-cita uh, Bermula dengan uh, Siapa itu uh, Natasha Silakan Natasha Kenalkan nama dan cita-cita Assalamualaikum saya ucapkan Nama saya Natasha binti Raidi Dan cita-cita saya ingin menjadi seorang perunding majlis dan keramaian Hmm, Okey, terima kasih kepada Natasha Seterusnya Nur Fitrah Silakan Hai, Assalamualaikum Saya ucapkan kepada Abang Luqman dan Cikgu Nama saya Dayang Nur Hanani binti Awang Razlani saya bercita-cita ingin menjadi pereka hiasan dalaman. Wah, kenalah dengan mata pelajaran yang kita belajar pada hari ini. Baik. Terima kasih kepada Fitra. Seterusnya Alisa, silakan. Hai nama saya Mandy Alisa Zitalim. Uh, saya bercita-cita untuk jadi pereka hiasan dalaman yang berjaya. Hmm dua orang okay. sudah ingin menjadi pereka hiasan dalaman. Seterusnya Amirul. Silakan. Hai Assalamualaikum. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Syafiq bin Masli. Eh uh, cita saya ialah ingin menjadi seorang jurutera binaan awam. Hmm, okey. Baik, terima kasih kepada Amirul. Seterusnya Haikal. Silakan Haikal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Haikal bin Yahya. Saya bercita-cita ingin menjadi pelukis lantai dalam bidang hiasan dalaman. Hmm, hebat cita-cita uh, murid kita dalam talian. Seterusnya uh, Syahril, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syarifidowski dan ikut kita cita ingin menjadi seorang usahawan dalam bidang hiasan dalaman. Ya, kena juga dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Baik, terima kasih ke semua enam murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita pada hari ini dan juga anda yang menonton dari rumah. Baik, cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas, apa kata kita buat SOP dulu? Sama-sama okay, kita pakai uh, cecair pembasmi kuman supaya kita dijauhi uh, ataupun di, tidak dijangkiti wabak COVID-19. Yang kedua di mana pun kita berada, kekalkan penjarakan fizikal, paling penting terus pakai pelitup separuh muka. Baiklah, kita nak rehat seketika. Okay. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Dillet TV KPM Cikgu, saya sungguh cikgu dalam gambar tadi. Cikgu, ya, terima kasih. saya tengok video tadi cikgu. Saya dengar saya. macam, kalau tak silap saya lah, macam okay. lagu uh, tradisi Sabah. Betul ke cikgu? Ya, ini uh, lagu tradisi suku kaum uh, Bajau. Dia hmm. uh, itu untuk tarian limbai. Dan yeah. uh, muzik tadi dimainkan oleh murid cikgu, murid saya, yeah. murid PPKI yang dirakamkan semula. Hmm. Jadi, uh, uh, muzik ini adalah merupakan uh, dimainkan sewaktu keramaian menyambut tetamu eh kalau ada keramaian besar muzik ni akan di uh, dimainkan uh, majlis perkahwinan pun ada macam tadi kalau dalam gambar tadi contoh uh, dalam gambar tadi mem mempromosikan sekolah oh uh, sekolah. sekolah saya di uh, SMK Takis Papar Sabah hmm. mempromosikan dan mengalu-alukan ketibaan yeah. murid yang baharu untuk bersekolah di sekolah saya okey baik terima kasih cikgu uh, sebelum kita nak mulakan kelas saya nak tanya dahulu tiga uh, apa murid kita tentang hmm. Uh, pandangan mereka mata pelajaran pada hari ini saya tertarik dengan uh, Natasha mungkin Natasha ada pandangan sendiri untuk mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini Pada pandangan saya, subjek hiasan dalaman ini mengajar saya cara berfikir secara kreatif untuk menghasilkan produk yang menarik. Ya, yeah. baik. Terima kasih kepada Natasha. Seterusnya Fitra. Nampak senyum lagi tadi tu ni Fitra tu. Pandangan anda pada pandangan saya, subjek ini memberi pendedahan awal kepada saya bagaimana untuk menghasilkan satu ruang ruang dalaman yang menarik. Ya, yeah, jadi kalau kita dah ada rumah nanti cikgu kan, boleh kita hias uh, rumah kita supaya selesa untuk kita duduki. Betul. Baik, terima kasih kepada Fitrah dan yang terakhir mungkin uh, Amirul, pandangan anda? Uh, pada pandangan saya, subjek ini mengajar saya bagaimana untuk menghasilkan ruang yang selesa dengan cita rasa pemilik ya betul sebab kadang-kadang ialah -kadang rumah kita ni tak semuanya besar ada yang ya. kecil jadi bila kena dengan ilmunya, kena dengan cara yang kecil akan nampak besar betul, baik betul. cikgu, ya. saya yakin dan pasti ramai tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan cikgu kita cikgu Nazri, jadi tanpa buang masa saya hulurkan kelas ini kepada cikgu silakan, ya. terima kasih Hakim bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua Uh, untuk murid-murid yang berada di uh, ruangan GM sana Salam kasih sayang dari cikgu yeah. Yakin yang hari ini kita boleh buat Baiklah untuk meneruskan Untuk meneruskan program kita hari ini Itu sukses Didik TV uh, KPM 2021 Saya akan mempamerkan beberapa gambar Yang akan menunjukkan kepada murid Tentang apakah Apakah intipati hiasan dalaman ini Jadi dengan gambar ini Saya akan minta murid untuk menjelaskan Memberi pandangan Apakah yang anda paham? Apakah yang anda boleh katakan pada gambar ini? Hmm, Okey, ini adalah baiklah ini adalah merupakan beberapa contoh gambar uh, hiasan dalaman secara umumnya di luar daripada sekolah kita. Jadi murid cikgu mempunyai kemahiran untuk membuat apa yang telah dipamerkan di sini. Baiklah murid cikgu yang hebat di, di ruangan GM sana. Cikgu ingin meminta pandangan Siapakah dalam kalangan murid-murid cikgu yang berani Mengutarakan pendapat anda Ya, yeah, siapa itu? Fitra ah, Silakan Fitra. Fitra Ya, Silakan Fitra Berdasarkan gambar Perkara yang telah saya dan rakan-rakan pelajari -rakan Ialah menghasilkan gubahan bunga Membuat pelan lantai Dan membuat reka bentuk rumah hmm, Betul cikgu Ya, betul Terima kasih Fitra Dan... Seorang lagi. Uh, yeah. Tak cukup kalau satu kan kita mahu dua. Jadi yeah. kalau dua orang cakap adil. Jadi siapakah <laughs> yang boleh uh, memberi pendapat tentang... Oh, okey syaril. Syaril, syaril. syaril. Laju Syaril angkat tangan. <laughs> ya, yes, saya cikgu. Seterusnya ialah dekorasi rumah dan kemasan cat, susun atur perabot, dekorasi majlis keramaian, dan jahitan lansir. Ya. Ya. Jadi anda kasih. pun sudah dideko, ada bunga-bunga di situ. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Terima kasih uh, Syarif Fidasie. Jadi cikgu uh, ulang semula ialah reka bentuk rumah, susun atur parabot. pelan lantai rumah, okey, dekorasi rumah, dekorasi madis. raja sehari, pemasangan kertas dinding, jahitan lansir, gubahan bunga, kemasan cat dan gubahan hantaran dan kesemua ini adalah idea perniagaan yang ada pada diri anda itu dalam projek, dalam tajuk projek keusahawanan. Hmm. Baiklah seterusnya, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama menyatakan maksud peniaga, perniagaan, usahawan dan keusahawanan serta tujuan rancangan peniagaan yang seterusnya menerangkan perniagaan milikan tunggal dan perkongsian. Yang ketiga pula yang menilai peranan agensi dalam membantu pembangunan keusahawanan. Dan yang terakhir pula ialah menghasilkan dokumen rancangan perniagaan berserta cadangan strategi pemasaran bagi projek keusahawanan secara kreatif dan bersistematik. Oh, dia punya objek uh, pelajaran pun sudah padu di sini. <laughs> Okey, saya teruskan dengan pengenalan asas keusahawanan. Yang pertama, usahawan. Apakah dia usahawan? Usahawan ialah... Memulakan usaha troka, sentiasa mencuba atau mencipta sesuatu yang baru. Memiliki ciri-ciri kreatif, inovatif dalam menghasilkan produk baru. Dan yang kedua pula ialah perniagaan. Apakah pula perniagaan? Perniagaan ialah sebuah organisasi yang sah dan diiktiraf untuk menyediakan barangan dan perkhidmatan atau kedua-duanya sekali kepada pelanggan peniaga ataupun entiti kerajaan. Okey, yang terakhir pula ialah peniaga. Cikgu lontarkan kepada murid cikgu yang hebat di luar sana. Siapa yang boleh bantu cikgu untuk menanyakan apakah dia perniagaan? Okey, siapa tu? Haikal. Haikal, ya, silakan Haikal. Apa yang saya faham tentang peniaga cikgu? Ya. Peniaga dengan keuntungan berpisah tiada. Hmm. Peniaga dan keuntungan berpisah tiada. Betul. Terima kasih Haikal. Secara Uh, orang cakap secara spontan punya jawapan yeah. yang betul peniaga mesti mendapatkan untung jadi apa dia peniaga seseorang yang menceburkan diri dalam perniagaan hanya untuk mendapatkan untung tidak menunjukkan keinginan untuk mengembangkan perniagaannya itu adalah peniaga dan kita berkenalan seterusnya dengan definisi keusahawanan apakah dia definisi keusahawanan keusahawanan ialah memiliki ciri menjana idea baharu berkebolehan, berkemampuan dan cenderung untuk mengesan serta merebut peluang perniagaan, mengusahakan perniagaan dan melakukan pembaharuan serta pengubahsuaian yang produktif. Inilah dia definisi usahawan yang ada pada diri kamu. Okay, kita uh, terus kepada jenis milikan perniagaan. Kita sudah tahu kita adalah usahawan kita sudah tahu kita mempunyai nilai atau ciri keusahawanan jadi kita terus uh, dan mempunyai niat untuk membuka syarikat perniagaan kita kena pilih ataupun kita kena belajar dahulu apakah jenis pemilikan perniagaan yang perlu kita pilih yang pertama ialah milikan tunggal apakah dia milikan tunggal yeah. milikan tunggal ialah perniagaan yang dimiliki dan dikendalikan oleh seorang sahaja hmm. dioperasikan secara kecil-kecilan modal pemilik adalah daripada simpanan sendiri dan atau uh, daripada saudara mara. Okey, nyatakan tiga kelebihan milikan tunggal. Ah, uh, suka cerita cikgu ingin uh, uh, bertanya kepada murid cikgu, yeah. apakah tiga kelebihan milikan tunggal? Okey, siapa? Okey, siapa tu Fitrah. Ah, uh, Fitrah. Apa dia Fitrah? Tiga kelebihan milikan tunggal ialah pemilik bebas membuat keputusan mudah ditubuhkan dan murah keuntungan milik sendiri tidak perlu kongsi dengan orang lain. Hmm, okay, kita tengok jawapan. Tidak perlu berkongsi. Ya, pemilik bebas membuat keputusan asal, hmm. uh, kita tahu berikan tunggal diri sendiri. Yeah. Uh, tiada orang lagi tiada lagi orang yang kacau keputusan, hmm. Terusnya tidak perlu kongsi keuntungan dan mudah ditubuhkan. Dan setiap kelebihan pasti ada kelemahan ataupun yeah. kekurangan. Jadi kita akan lihat pula nyatakan tiga kelemahan milikan tunggal. Okey, yang pertama ialah hayat perniagaan yang singkat, sumber modal yang terhad dan rugi ditanggung sendiri. Hmm. Itu adalah ciri-ciri milikan tunggal. Seterusnya kita beralih kepada jenis milikan perniagaan itu milikan perkongsian. Apa dia pula yang dikatakan dengan milikan dengan milikan perkongsian ni? Yang pertama ialah usaha sama antara dua atau lebih dan tidak melebihi 20 orang menjalankan perniagaan bagi mendapatkan untung ditubuhkan secara lisan atau bertulis perkongsian tanpa perjanjian bertulis tertakluk pada akta perkongsian uh, maaf, saya ingin bertanya oh, uh, ya? kalau tengok situ kan uh, milikan perkongsian ini ialah perniagaan yang dijalankan untuk mendapatkan keuntungan betul jadi kalau kalau milikan tunggal tadi uh, keuntungan tu tidak dibahagi sama betul. dua kalau milikan perkongsian macam mana cikgu Dibahagi uh, ataupun tidak dia kena bahagi kongsi. Hmm. Ah pasal milikan perkongsian contoh macam saya okay. dengan hakim okay. kita kongsi. Jadi untung kena bahagi dua. Yeah. Modal pun kena dua-dua sama-sama bagilah. Ah, ah jadi secara langsung apa pun yang berlaku kita dua tanggung sama-sama. Betul. Okey, seterusnya. Nyatakan tiga kelebihan milikan perkongsian. Yeah. Okey, apakah dia kelebihan milikan perkongsian? Yang pertama ialah dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran hmm. seperti kita bincang tadi lah yeah. okey risiko dikongsi bersama modal besar modal lebih besar dikumpul daripada rakan kongsi hmm. uh, tadi kita sudah bincangan uh, macam tu ya yeah, betul uh, dan seterusnya ialah nyatakan tiga kelemahan milikan perkongsian yang pertama hayat perniagaan yang tidak panjang keuntungan perniagaan yang terpaksa dikongsi dan sukar mendapat modal balik yeah. itu adalah jenis milikan. seterusnya peranan agensi dalam membantu usahawan yang pertama, kursus asas keusahawanan. Membentuk sikap, nilai dan budaya keusahawanan yang lebih berdaya saing. Okay. Melahirkan dan membangunkan ramai usahawan muda. Yeah. Antara program yang dilakukan ialah kursus asas keusahawanan. Seperti murid-murid uh, kita cikgu ya? Eh? Ya, yeah, betul. Okey, seterusnya ialah agensi yang terlibat, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Kooperasi. Okay, bantuan yang seterusnya ialah hikmat nasihat dan rundingan iaitu membantu ikhtimat nasihat dan rundingan bagi ilmu pengetahuan dan kemahiran keusahawanan dalam perniagaan. Program yang dianjurkan ialah ikhtimat nasihat secara percuma dan program latihan khas. Manakala agensi yang terlibat ialah MARA, Institut Keusahawanan Negara dan MARDI. Dan yang akhir sekali pula ialah dari sudut bantuan kewangan, membantu pembiayaan kepada peniaga. Program yang dianjurkan ialah pemberian modal awal perniagaan dan agensi yang terlibat ialah tekun nasional mara perbadanan nasional berhad. Mana kata ha. cikgu perniagaan tu tak kisah cikgu perniagaan yang kecil ataupun besar yang betul. akan ditanggung oleh uh, ni. Betul. kita punya agensi ni. Ya betul. Sebab uh, yang lebih utama adalah kita ber keinginan untuk berniaga. Hmm. Uh, mereka akan bantu ah. Mana kata tak uh, tak kisahlah milikan ya. tunggal ataupun milikan uh, perkongsian cikgu eh. Ya betul. Okey, seterusnya ialah contoh soalan bahagian A. Jadual 1 menunjukkan kelebihan perniagaan milikan tunggal. Berdasarkan jadual itu, tandakan betul pada faktor pemilihan yang yang betul dan salah untuk yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Kelebihan milikan tunggal, ruang jawapan. Siapa boleh bantu cikgu? Yeah. Okey, siapa yang nak jawab yeah, untuk soalan pertama ni? Okey, silakan Fitrah. Ah, ha, Fitrah. Yang pertama, pemilik bebas membuat keputusan betul. Yang kedua okay. tidak perlu kongsi keuntungan betul. Dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran salah. Modal lebih besar salah dan mudah untuk dikawal betul. Hmm. Kita lihat jawapan. Betul, betul. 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 Salah, salah, betul. Okey. Tahniah Fitra. Cikgu berkenaan dengan yang yang Fitra katakan salah ni. boleh bagi tahu cikgu apakah sebab Fitrah memilih uh, kenyataan ni salah. Uh, dua yang salah tu lebih kepada milikan perkongsian. Milikan perkongsian. Ya betul Fitrah. Yeah. Dan seterusnya soalan uh, bahagian A iaitu soalan jenis pengkelasan. Jadual 2 menunjukkan tiga jenis aktiviti perniagaan, peniaga, usahawan dan keusahawanan. Berdasarkan jadual 2, padankan aktiviti perniagaan dengan menulis A, B dan C pada ruang yang disediakan. Siapa boleh bantu Cikgu? Okey. Amiral, okey. Amiral, teruskan Amiral. Terus kan okey, yang pertama... Sese seseorang yang mempunyai ciri-ciri menjana idea baru, berkebolehan, berkemampuan dan cenderung untuk mencari, mengesan dan merebut peluang perniagaan dan mengusahakannya dengan pengubahsuaian yang produktif. C, keusahawanan. Keusahawanan, okey. Yang seterusnya? Yang kedua, seseorang yang menceburkan diri, diri dalam per Penegakan yang hanya semata-mata bawakan keuntungan tanpa menunjukkan minat, mengembangkan perniagaannya. Eh, peniaga, peniaga, dan yang terakhir, yang terakhir, seseorang yang memulakan perniagaan dengan usaha teroka atau sentiasa mencoba atau mencipta sesuatu yang baru, memiliki ciri-ciri kreatif dan inovatif. C. B. Usahawan, B. kita lihat jawaban. Oke, okay. yang pertama, si betul. keusahawanan, betul? Seterusnya, E. penegak betul dan yang akhir sekali B usahawan ya betul tahniah Amirul tahniah kepada Amirul jadi ini menunjukkan kepada cikgu yang murid kita cikgu fokus dalam kelas kita okey cikgu banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan cikgu Nazri tetapi kita lihat seketika boleh ke cikgu boleh jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 didik tv kpn Bidik TV KPM Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Nazri dalam sukses SPM 2021 Tadi kita dah belajar tentang jenis pemilikan perniagaan ada dua Yang pertama milikan tunggal iaitu kelebihannya yang pertama pemilik bebas membuat keputusan yang kedua tidak perlu kongsi keuntungan dan yang ketiga mudah ditubuhkan dan murah. Untuk uh, milikan perkongsian pula ada tiga kelebihan. Yang pertama dapat berkongsi kemahiran dan kepakaran, yang kedua risiko dikongsi bersama dan yang ketiga modal lebih besar dikumpul daripada rakan kongsi. Jadi itulah antara benda yang kita belajar pada uh, sebelum lihat tadi cikgu ya. ya Baik. Bagaimana setakat ni murid-murid dalam talian kita? Boleh kita teruskan? Kalau boleh bye-bye sikit guna tangan tu. Siang tangan tu tak digunakan. Ah, okey baik comel je tangan tu. Okey cikgu, tadi cikgu ada sebut tentang uh, rancangan perniagaan. Ya, betul. Jadi apakah itu rancangan perniagaan? Okey, rancangan perniagaan secara umumnya adalah tentang bagaimana kita mengoperasikan perniagaan kita. Jadi uh, boleh saya teruskan dengan Boleh cikgu. Ha. Rancangan perniagaan projek keusahawanan. Ini lebih kepada macam mana kita menjalankan projek keusahawanan. Itu pertama Definisi rancangan perniagaan apakah dia rancangan perniagaan? Rancangan perniagaan adalah merupakan dokumen bertulis menerangkan tentang perniagaan yang dijalankan dan merangkumi bagaimana cara mencapai matlamat dalam tempoh yang ditetapkan. Oke, seterusnya isi kandungan rancangan perniagaan apakah dia isi kandungan rancangan perniagaan ini? Yang pertama ialah Pengenalan menerangkan isi kandungan, rancangan perniagaan dan tujuan dibuat sebagai garis panduan kepada usahawan. Yang kedua pula ialah tujuan penyediaan. Apakah tujuan penyediaan? Yang pertama memohon pinjaman, kedua sumber rujukan dalam menguruskan perniagaan. Dan yang ketiga pula ialah latar belakang nama syarikat Usahawan itu sendiri jenis penegan, milikan penegan yang dipilih hmm. dan barang-barang barang dan perkhidmatan yang ditawarkan. Yang keempat pula ialah pengurusan dan organisasi, pengenalan pemilik syarikat, rancangan carta organisasi dan kos operasi. Dan yang kelima, cikgu lontarkan kepada murid cikgu yang hebat di sana boleh ya. bantu cikgu. Siapa yang boleh okay. uh, bagi cadangan ataupun Sampu bagi pendapat? Okey, siapa yang nak bantu cikgu? Silangkat tangan. Okey, Syahril ya. Ya. Yang kelima ialah pemasaran. Pemasaran. Ya. Yang, hmm. yang pertama ialah analisis pemasaran. Analisis pemasaran. Yang kedua ialah ramalan jualan. Ramalan jualan. Dan yang terakhir ialah strategi pemasaran. Strategi yeah. pemasaran. Bagaimana kita mem macam mana bagaimana kita mempasarkan produk dan perkhidmatan kita? Kita lihat. Okey. Dan yang terakhir pula ialah Rancangan keuangan itu kos pelaksanaan projek dan sumber pembiayaan. Macam tadi hmm. itu agensi yang membantu dalam pembiayaan inilah. Uh, dalam isi kandungan rancangan perniagaan ini, yang pertama kenapa kita perlu ada sebagai garis panduan diri kita sendiri. Yeah. Sama ada boleh berkembang maju atau tidak dalam hmm. tempoh yang, yang telah ditetapkan biasanya yeah. 3 tahun. Uh, selain daripada itu, uh, rancangan perniagaan ini adalah bertujuan untuk uh, sekiranya kita memilih untuk... Uh, Berkongsi dengan individu lain, hmm. dia akan lihat rancangan perniagaan kita berpotensi maju atau tidak. Dan begitu juga dengan project, uh, rancangan keuangan sekiranya kita ingin mengembang luaskan perniagaan kita, kita perlu rancangan perniagaan ini untuk diberikan kepada agensi keuangan Dia akan nilai secara uh, macam mana kemajuan dalam masa setahun dua tahun. Kemajuan itu, jika berpotensi tinggi, uh, insyaallah kebiasaannya dia akan bantu. Okey, hmm. okey, okay, okay. seterusnya. Tujuan Rancangan Perniagaan, ah, tujuan, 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 tujuan Rancangan Perniagaan ini ialah pertama, panduan selepas operasi perniagaan dijalankan. Yang kedua pula ialah membuat kajian pasaran sama ada berpotensi untuk berkembang maju ataupun tidak. Hmm. Dan yang ketiga, meyakinkan institusi kewangan dan agensi kewangan untuk mendapatkan pinjaman. Dan yang terakhir pula ialah membantu usahawan menganggarkan keperluan sumber perniagaan dan menafaatkan setiap sumber dengan baik. Mm. Itu adalah tujuan rancangan perniagaan. Maksud di sini yang keempat, kita menafaatkan sumber. Biasanya sumber kita amat terhad. Terutama sekali ialah keuangan. Ya, betul? Memang sangat terhad. Jadi, apabila kita ada rancangan perniagaan, kita dapat nilai eh uh, yeah. berapa uh, yang diperlukan. Betul. Perbelanjaan kita apa yang kita perlukan pada masa akan datang. Mm. Betul. Baiklah. 4P. Mm. ini adalah 4P ini adalah Tajuk yang paling utama dalam pemasaran. Yeah. Apa dia 4P? Yang pertama ialah produk atau perkhidmatan. Memilih produk yang ditawarkan. Contohnya kita dalam bidang hiasan dalam asas, produk kita adalah bunga. Dan perkhidmatan kita adalah gubahan bunga. Kita sudah ada bunga dan gubahan bunga. Lengkap Saudara cakap. Ini adalah produk dan perkhidmatan syarikat kita sendiri. Yeah. Dan yang seterusnya ialah harga. Macam mana kita menetapkan harga kepada bunga tadi? Berapakah jumlah untung? Be begitu juga dengan kemahiran kita. Uh, kemahiran, kreativiti ini sangat berharga bagi saya lah. Tidak semua mempunyai kemahiran dan tidak semua mempunyai kreativiti. Uh, inilah itu kita akan lihat macam mana kita meletakkan harga berdasarkan bahan dan kemahiran yang kita ada. Yang seterusnya ialah place ataupun tempat pemetaan lokasi yang mem untuk membuka kedai perniagaan yang mempunyai jaringan jalan yang baik, kemudahan awam dan kawasan tumpuan pelanggan strategik aja gue eh. Yeah. Tempat yang strategik lah. Ya yeah, betul, strategik. Hebat macam mana pun produk kita ha. Betul. Hebat macam mana pun kemahiran kita. Mm -hmm. Contohnya kedai yang kita pilih tu tidak mempunyai jaringan jalan raya. Macam yeah. mana orang nak pergi? Orang pun tak tahu cikgu. Betul. Yang kedua mungkin uh, jaringan internet dia memang tiada. Yeah. Uh, so macam mana kita macam mana orang mau tahu kita punya produk ni? Macam bagaimana pula kita mau melariskan jualan kita produk mm -hmm. dan perkhidmatan? memang tidak dapat. Jadi yeah. itulah pentingnya tempat di mana kita pilih tempat kita untuk mengoperasikan penegakan kita. Dan yang akhir sekali ialah promosi. Nah, ini promosi yeah. paling pentinglah. Ni kita mempromosikan? Ha? Orang ni yang orang duduk tunggu-tunggu ni promosi ni. Ya, macam mana kita mempromosikan ni kan? Hmm. Pertama membuat promosi bagi memperkenalkan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan serta bagi mengatasi masalah semasa pengoperasian syarikat. Masalah pengoperasian ni ialah Orang tidak kenal kita siapa. Hmm. Tanpa promosi, siapa kita sebagai peniaga? Yeah. Kan? Jadi tanpa promosi itu juga, kita tidak dapat meningkatkan jumlah jualan kita. Kita tidak dapat meningkat jumlah uh, jualan kita. Kita tidak dapat mengembang, luaskan syarikat kita sendiri. Kurangnya promosi, bahaya sedikit promosi ini. Hmm. Kalau tidak, kurang promosi, habis. Perniagaan boleh uh, tidak dikenali oleh orang yeah. awam. Okey, seterusnya. Promosi media sosial ini dekorasi rumahlah kita ambil contoh produk kita dekorasi rumah. Ini contoh. Wah cantik ibu. Uh, dekorasi uh, apa ni promosi dekorasi rumah itu reka bentuk rumah. Yeah. Ini wind scouting daripada uh, benda yang belum siap kepada mm -hmm. yang sudah siap. Uh, ada dua gambar macam ni lah. Dan yang sekarang adalah uh, ruang makan di mana uh, susun atau perabot dengan uh, hiasan dinding. Yeah. Di sini ni apabila kita lancarkan atau kita pamerkan kesemua gambar kita dalam internet ataupun dalam uh, laman media sosial orang lain akan atau orang awam akan dapat lihat apa yang telah kita buat hmm. dan dapat nilai apakah kemahiran kita, hasil yeah. kerja kita. Betul hasil kerja kita dan seterusnya uh, ni sama juga macam mana uh, lansir, okay? sesuatu satu yeah. perabot rumah minimalis yang macam begini ni, rumah minimalis. E uh, dia perlu ruang ruang yang sempit tetapi kita hanya meminimumkan ruang perabot yang ada satu pun memadai ya yeah. dan seterusnya yang terakhir ialah sama juga ruang-ruang minimalis dia hanya mengenakan beberapa beberapa perabot sahaja untuk memperlihatkan kawasan itu lebih luas dan lebih tinggi yeah. dan kesemua promosi media sosial ni bolehlah kita masukkan dalam FB ataupun IG ya yeah, betul ah. cikgu sebab hari ini ramai orang kenal sesuatu perniagaan tersebut melalui media sosial betul cikgu? betul, betul. Oke, okay, seterusnya promosi media sosial Majlis keramaian. Yeah. Nah, saya yakin dan percaya murid-murid saya yang berada di luar sana sudah mahir buat gubahan bunga. <laughs> sudah mahir menyusun atur perabot dan sudah mahir untuk sesuai uh, padankan warna bunga. Yeah. Jadi, uh, saya rasa ini potensi untuk menjadi usahawan ini sangat tinggi lah dengan saya, dengan apa yang kemahiran mereka ada dan ilmu yang mereka ada. Oke, okay, seterusnya uh, sama juga promosi uh, dekorasi atau majlis keramaian menggunakan uh, IG. Jadi dipamerkan saja yeah. supaya orang tahu, orang mm -hmm. faham apa yang kita buat. Sama juga. Ini adalah majlis keramaian. Okey, promosi media cetak. Ya, yeah. okey. Fitrah merah tadi. Okey. Uh, ada apa? Okay. Okay, fitrah, fitrah ada fitrah. angkat tangan. Kenapa fitrah? Ada ada yang masalah juga. Ke? Silakan. Yeah, silakan. Uh, saya ada persoalan. Okey. Okay. Apa perbezaan media cetak dengan media elektronik cikgu? Hmm. Oh, media cetak dan media elektronik. Yeah. Media cetak ni uh, sesuatu uh, promosi yang kita cetak. Contohnya banner, uh, uh, kad perniagaan atau pamplet tentang perniagaan kita. Manakala media elektronik pula uh, kita pamerkan dalam media sosial, Macam dalam TV, radio. Yeah. Macam tu. Dan tidak kita boleh tidak boleh peganglah, senang ringkaslah. Hanya kita dengar dan lihat sahaja. Terima okay. kasih Fitra. Okey, Fitra boleh boleh faham. Boleh kita teruskan? <laughs> Okey, cantik. Okey, seterusnya. Uh, promosi perniagaan banting atau banner, uh, Ini contoh uh, dalam dalam promosi ini, apa yang penting ialah kena ada nama syarikat, nombor telefon, alamat media sosial, yeah. alamat tempat beroperasi dan seterusnya perkhidmatan yang sediakan orang hmm. mudah dan orang mudah cari dan orang akan faham apa yang kita buat. Hmm, uh, jika betul. tiada nombor telefon macam mana kita mau berhubung? Betul. Kan? Jika tiada nama syarikat macam mana kita mencari syarikat tersebut? Okey, seterusnya ialah dekorasi kad perniagaan contoh nak dekorasi dekorasi, dekorasi menggunakan kad perniagaan sama juga okey ni contoh perkhidmatan dekorasi rumah hmm. ini contoh rumah rumah cikgu salah kita ambil contoh rumah cikgu Fida dia mengalami masalah eh idea dia kurang tetapi dia berkeinginan untuk mendekorasi rumah dia macam ni Kita sebagai Thank usahawan you. Kita kena uh, memberitahu apakah kesesuaian rumah Pada ruang yang ada pada rumah Cikgu Fida ni yeah. uh, Mungkin Cikgu Fida ni bercita rasa uh, Orang cakap tirasat yang tinggi Yang nampak <coughs> lebih mewah yeah. Dan uh, lebih selesa Itu contoh karakter Cikgu Fida <coughs> Okay, seterusnya Sama juga rumah Cikgu Fida <coughs> uh, ruang, bagi makana, ruang makan uh, tu hiasan dinding Dia punya konsep Uh, ringkas tetapi Menawan yeah. uh -huh. Betul cikgu Nampak dia lebih selesa Lebih besar dan lebih cantik cikgu Betul Ini rumah kawan cikgu eh. ya? Okey. Ini rumah cikgu Fida ah. uh, Dia minta saya Secara terunding Macam mana Ini Ap konsep apa cikgu? Konsep uh, dia ada modern, modern ke temporary Ya yeah. uh. Okey seterusnya Contoh perkhidmatan dekorasi rumah Dan suatu perabot uh, Ini rumah minimalis lah uh, dia, Rumah dia kecil dan rendah mm -hmm. Tetapi mengenakan perabot yang ringkas Uh, tujuan utama untuk keselesaan uh, tuan rumah itu sendiri. Yeah. Okay, contoh bagi uh, contoh seterusnya contoh soalan bagian A urutan ini contoh soalan yang mengikut urutan kita tidak boleh uh, A nombor satu ke nombor tiga tidak boleh dia ikut urutan yang betul. Jadi jadual tiga menunjukkan kenyataan isi kandungan dalam rancangan perniagaan penyataan isi kandungan itu tujuan rancangan perniagaan kewangan pemasaran maklumat pengurusan organisasi dan pengalaman perniagaan. Jadual tiga Berdasarkan jadual tiga, lengkapkan isi kandungan rancangan perniagaan yang betul pada ruang jawapan. Siapa boleh bantu cikgu? Okey. Siapa yang nak bantu cikgu? Okey, siapa tu? Fitrah. Fitrah. Apa dia Fitrah? Silakan. Yang pertama, pengenalan peng pengenalan perniagaan. Okey. Okay. Yang kedua, tujuan rancangan perniagaan. Tujuan. Okey, tujuan rancangan perniagaan, okey. Yang ketiga, latar belakang syarikat perniagaan. Latar belakang syarikat perniagaan. Okey, uh, tiga lagi jawapan lain mengikut urutan. Siapa boleh bantu cikgu? Okey. Mungkin ah uh, siapa tu? Okey, Natasha, Natasha silakan. Yang keempat, maklumat pengurusan organisasi. Yang kelima, pemasaran dan yang terakhir, kewangan pemasaran dan kewangan. Ya, tahniah. Terima okay. kasih. Ah, dapat dan juga Fitrah. Skor lima markah. Ah. Ya, yeah, terbaik. Terbaik. Okey. Uh, kita teruskan dengan soalan bahagian B. Ya. Yeah. Okey, bahagian B ini secara ringkasnya uh, contoh soalan. Hmm? Syarikat Intan Farah Dekorasi didapati beroperasi secara haram, menjawabkan syarikatnya didenda dan ditutup. Ini adalah menganalisis masalah. Ah dia bermasalah yeah. kenapa dia didenda dan ditutup dan seterusnya yang kenyataan di atas, terangkan masalah syarikat Intan Farah dekorasi masalah punca berlakunya masalah kita huraikan. Dan yang seterusnya bagian B pula ialah untuk menjawab soalan bahagian B, cara mengatasi huraikan enam maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan syarikat Intan Farah untuk mendapatkan lesen perniagaan yang sah. Ini cara mengatasi dan akhir sekali adalah huraian tujuan rancangan perniagaan dibuat. Baiklah. Uh, cikgu minta seorang murid cikgu untuk menjawab soalan ini. Okey. Siapa, uh, siapa yang ingin bantu cikgu? Siapa yang ingin bantu cikgu soalan bahagian B? Okey, okay. silakan. Siapa? Bido itu? Syahril. Ah uh, Ya. Masalah masalah syarikat Intan Farada Dekorasi ialah beroperasi tanpa lesen. Beroperasi tanpa lesen. Okey. Okey betul. Dan seterusnya, huraikan enam maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan. Ada siapa boleh bantu cikgu? Mm -hmm. Okey, Amirul. Silakan. Enam maklumat penting syarikat yang perlu ada pada rancangan perniagaan syarikat Intan Farau untuk mendapatkan lesen perniagaan yang sah ialah yang pertama nama syarikat, alamat syarikat, nombor telefon. Nombor telefon dan seterusnya Miril. Uh, yang keempat ialah jenis perniagaan. Jenis perniagaan. Yang kelima, yang kelima lokasi. Lokasi. Dan yang terakhir, aktiviti perniagaan. Aktiviti hmm. perniagaan. Tahniah. Dan untuk bahagian C pula, huraikan tujuan rancangan perniagaan dibuat. Saya boleh bantu cikgu? Okey, yang terakhir siapa nak bantu cikgu? Okey, silakan Natasha. Sebagai garis panduan para usahawan dan pelabur. Sebagai hmm. panduan kepada us para usahawan dan pelabur Itu sebagai garis panduan Pada usahawan dan pelabur Untuk menilai potensi syarikat yang diusahakan okay. uh, Beginilah untuk bagian B Kita kena ada analisis mm -hmm. uh, Punca berlakunya masalah Dan cara mengatasi okay. uh, karena Baik Cikgu skor tinggi. Ya betul banyak yang sudah kita belajar antaranya tujuan rancangan perniagaan ada empat. Yang pertama, panduan selepas operasi perniagaan dijalankan. Yang kedua, membuat kajian pasaran sama ada berpotensi untuk berkembang maju atau tidak. Yang ketiga, meyakinkan institusi kewangan dan agensi kewangan untuk mendapatkan pinjaman. Dan yang terakhir, membantu usahawan menganggarkan keperluan sumber perniagaan dan memanfaatkan setiap sumber dengan baik. Baiklah. Kita okay. rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KP. Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim juga Cikgu Nazri dalam sukses SPM 2021. Baiklah, saya nak tanya murid-murid dalam talian, bagaimana setakat ni? Boleh Ba? Boleh kita teruskan? Ada tak yang tak faham? Kalau tak faham boleh angkat tangan. Okey, nampaknya semua faham cikgu. Yeah. Jadi ala-alang semua faham ni apa kata kita uji mereka. Okay. Tanya sedikit soalan. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Okey, jom. Baiklah. Ah, uh, dalam talian ulangkaji sejarah dan amanasas ni. ini uh, dalam talian uh, link yang telah disediakan oleh uh, pasukan didik TV sejarah hmm. Asas. lah. Uh, jadi ini uh, murid boleh uh, uh, cetak ataupun uh, tulis link ni di internet yeah. untuk bermain sambil mengulang kaji pelajaran. Jadi, Sudut kita kepada hmm, ha, ini okay. dadu minda. Ha, ni dadu minda ni adalah inilah dadu minda. Ya, kita uh, ber, mengajukan soalan secara spontan, murid pun jawab secara spontan. Okey, cikgu. Jadi, cikgu memilih uh, murid cikgu yang bernama Ha. Uh, Siapa tu, cikgu? A uh, Mandy. Mandy. Okey, okay. okay, Mandy. Mandy, dalam uh, permukaan dadu ni warna apakah yang anda minat? Ya. Yeah. Uh, merah. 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 Sebentar yes. ya, merah. Okey, merah. Cikgu ulang uh, soalan dua kali. Berikan dua jenis pemilikan perniagaan yang telah anda fahami. Berikan dua jenis pemilikan perniagaan yang telah anda fahami. Pada yeah. Mendy. Okey, Mendy. Apakah dua itu? Satu, milikan tunggal. Milikan tunggal. Yang kedua? milikan perkongsian. Ya, betul. Okey, tanya Mili. Okey. Terus uh, seterusnya kita uh, kita menyambut pula uh, Natasha. Yeah. Natasha warna pilihan? Hmm. Okey. Merah atau merah sudah dipilih? Dah. Yang lain? Warna coklat. Coklat, coklat cikgu. Coklat, coklat oh, dia minat kek ni. <laughs> <laughs> Okey. Soalannya ialah berikan Dua contoh agensi kerajaan yang membantu usahawan dari segi sumber keuangan Ya, yeah, dua Berikan contoh Berikan dua contoh agensi kerajaan yang membantu usahawan dari segi sumber keuangan Tekun atau Mara dan Agrobank Tekun atau Mara dan Agrobank Yeah, Dia bagi betul tiga gue? lagi Betul yeah, terbaik. <laughs> dan yang seterusnya uh, Amirul Syafiq yeah. Amirul Syafiq Pilihan warna anda Amirul Syafiq Okay. Um, ting, pink je kot. Pink? Merah ping? jambu? Merah jambu? Eh, sama ha. lagi ke? Saya pun minat pink juga. Ya, yeah, merah jambu. Okay, merah jambu. Okay, okay merah jambu. Okay. Kenyataan dalam permukaan merah jambu. Ya. Anda bertuah. Sebutkan nama rakan anda untuk meneruskan permainan. Hmm. Oh, siapa? Okay. Hmm. Haikal. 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 Okey, Haikal. Pilihan warna Haikal apa dia Haikal? Okay. Warna jingga juga. Jingga, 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 jingga. jingga. Okey, baiklah. Nyatakan dua contoh promosi yang boleh digunakan di media sosial. Nyatakan dua promosi, dua contoh promosi yang boleh digunakan di media sosial. Yeah. Yang pertama, benda. Media sosial. Yang kedua, media sosial. F FB dan IG. <laughs> FB dan, dan, dan IG. IG. Bina tu persetakan. Yeah. Okey, seterusnya dan okay. yang terakhir kita persilakan murid cikgu bernama Syahril Firdausi. Pilihan warna Syahril Firdausi? Warna biru, cikgu. Warna biru. Warna biru. Yeah. Okey. Baiklah. Berikan tiga isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Berikan tiga isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Yang pertama ialah pemasaran. Pemasaran. Yang kedua ialah keuangan. Keuangan. Dan yang terakhir ialah latar belakang syarikat. Cik. Latar belakang syarikat. Tahniah. Terima kasih. Ha. Yeah. Ah. Jadi kita terima kasih uh, kita telah bermain seketika dadu minda ni mm -hmm. kalau kita di kelas kita main dengan jangka masa yang sangat panjang. Ah yeah. uh, kerana kita akan buka setiap helaian dia ni soalan senang, dia. Ah uh, jadi untuk ini untuk sebagai orang cakap, ingat semula apa yang kita belajar daripada awal hingga akhir. Eh sebentar tadi. Okey cikgu kita pun sudah berada di penghujung kelas jadi kita nak dengar rumusan dari murid-murid dalam talian kita. Boleh cikgu? Okey. Okey siapa yang ingin bagi rumusan? Sila angkat tangan. Tangan yang hijau tu. Ah, ha. Okey. Mungkin siapa? Cikgu boleh pilih. Siapa yang ha. akan bagi rumusan? Okey, Hanani. Hanani. Ya? Okey, silakan Hanani. berdasarkan yang berdasarkan apa yang saya belajar pada hari ini, saya tahu jenis-jenis uh, jenis -jenis milikan perkongsian dan juga apa yang perlu ada dalam profil syarikat, dan 4P ah saya belajar pasal 4P. Hmm. Ya. Yeah. Okey, jadi itu uh, rumusan dari uh, Nur Fitrah cikgu eh. Betul. Tentang mata pelajaran kita pada hari ini baik cikgu. Jadi itu uh, rumusan dari sahabat kita Fitrah. Mungkin hmm. ada sahabat lain yang ingin juga bagi sedikit rumusan untuk terakhir kali ini. Mungkin di uh, di belah pihak lelaki, Syafiq ataupun Shahril ataupun Haikal boleh bagi rumusan? Okey. Mungkin siapa tu Syahril boleh Syahril bagi sedikit rumusan apa yang anda dapat. Okay. Berdasarkan yang saya berdasarkan yang saya dapat pelajari hari ini kita boleh kita boleh membuat dekorasi rumah, kita boleh tahu uh, promosi media sosial ataupun promosi media cetak dan itu saja. Ya. Yeah. Yeah. Okay. Terima kasih. Lepas ni kita boleh dekor <laughs> sendiri. Baik, Natasha mungkin ada pandangan juga. Natasha, apa yang Natasha dapat sepanjang pembelajaran kita tadi? Okey, jangan lupa orangkan mic. Berdasarkan yang saya belajar hari ini, saya dapat tahu um, apa tentang isi kandungan dalam dokumen rancangan perniagaan. Ya, jadi itu penting cikgu ya Pentingnya ada dokumen rancangan perniagaan Betul. Baik, dan yang terakhir saya pilih siapa ya hmm, Mungkin uh, lelaki lah, uh, Syafiq lah Syafiq, Amirul Syafiq okay, Pandangan anda? Uh, pandangan saya, apa yang saya dapat hari ini Saya mengetahui empat maklumat penting Yang perlu ada dalam profil syarikat hmm. Okey, <laughs> jadi itu antara Uh, perkara yang telah dipelajari oleh murid-murid dalam talian kita. Kita dah Betul. dengar rumusan dari murid kita. Mungkin cikgu ada rumusan. Okey, rumusan saya pula ialah. Okay, modul keusahawanan lebih menjurus pada persediaan murid ke alam perniagaan setelah tamat persekolahan. Modul ini memberi pendedahan tentang asas keusahawanan, jenis milikan perniagaan, agensi yang membantu usahawan, rancangan perniagaan dan teknik pemasaran bagi memperhebatkan promosi serta jualan syarikat. Murid juga didedahkan dengan projek sebenar dan kajian kes permasalahan perniagaan serta cadangan cara mengatasi permasalahan tersebut. Yeah. Uh, itulah dia. Okey cikgu. Ah uh, secara baik cikgu secara uh, kalau kita lihat dalam uh, bab rekaan uh, uh, hiasan dalaman, Betul? adakah uh, penggunaan warna tu cikgu mm. memainkan peranan? Ya, yeah, sangat memainkan peranan. Apabila ruang rumah yang kecil dan sempit kita akan menggunakan warna yang lebih pes, uh, lebih lembut maksudnya hmm. dia, dia tidak terang sangat kerana memberi kesan kepada ruang. Apabila kita warna yang lebih terang okay. uh, dia akan menyebabkan ruang tu makin Nampak, kecil, kecil. Uh, dan apabila ruang ya uh, cat yang digunakan ataupun warna yang digunakan tu lebih uh, lembut. Dan nipis, orang cakap macam tu kan, dia akan memberi kesan yang sangat, mem memberi kesan kepada ruang lebih besar yeah. dan tinggi. Ha, itu mem mempengaruhilah cara pemilihan warna pun kita kena mahir. Yeah. Kita risau, rumah kecil kita cat warna merah pekat. Mm -hmm. Jadi, Sembit kepada mereka, <laughs> <pada> mereka <laughs> yeah. yang ingin rumahnya nampak luas, mungkin mm. menggunakan warna yang lebih lembut, cikgu. Betul. Eh. Okey, cikgu, itu bab warna. Eh. Kalau perabot bagaimana, cikgu? Uh, Adakah perabot, perabot ni kita kena rancang juga susunannya? Betul. Contoh kalau rumah yang berkonsepkan minimalis kecil saja kita yeah. kena gunakan perabot yang uh, sedikitlah contoh uh, satu atau satu atau pendua saja perabot atau kursi yang ada. Uh, Jadi kalau kita rumah yang besar macam rumah cikgu Fida tadi dia kena banyak perabot untuk mengisi ruang tu agar yeah. nampak ruang tu lebih terisi dan mudah untuk diguna pakai. Ya, yeah. baik jago. Jadi itu antara nasihat ataupun tips yang boleh kita gunakan untuk rumah kita nampak besar dan selesa. Jadi itulah antara yang kita belajar antaranya tujuan pen, uh, rancangan perniagaan dan 4P tadi. Yang pertama, uh, price ataupun harga meletakkan harga pada perkhidmatan dan uh, produk yang hendak dijual pada pelanggan. Yang kedua, produk ataupun uh, perkhidmatan memilih produk yang hendak ditawarkan pada pelanggan. Yang ketiga, uh, tempat pemetaan lokasi untuk membuka kedai perniagaan yang mempunyai jaringan jalan yang baik, kemudahan awam dan kawasan tumpuan pelanggan yang terakhir, promosi iaitu membuat promosi bagi memperkenalkan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan dan bagi mengatasi masalah semasa pengoperasian syarikat. Jadi itulah yang kita belajar pada hari Betul. ini. Jadi akhir kata cikgu terima kasih sekali lagi semang kepada semang. cikgu uh, Nazri bin Ugun, guru Cemerlang Mata pelajaran hiasan dalaman dari Sekolah Menengah Kebangsaan Takis Papar Sabah dan juga murid-murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita pada hari ini dan anda yang menonton dari rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, ajumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.